Selamat sejahtera kepada semua pendengar. Selamat datang ke podcast Sukaan University. Saya selaku host ingin mengucapkan terima kasih kepada Anda semua karena sudi mengikuti episode pada hari ini. Dan hari ini kita akan membincangkan satu topik yang sangat penting dalam pembangunan atlet university, yaitu Psychological Skill Training ataupun dipanggil sebagai PST. Ramai atlet memberi tumpuan kepada latihan fisikal dan teknikal, namun latihan mental juga memainkan peranan yang sangat besar dalam menentukan prestasi di gelanggang. Bersama kita hari ini ialah seorang pakar psikologi sukan yang akan berkongsi teknik-teknik PST yang sesuai untuk atlet badminton, serta bagaimana teknik tersebut boleh diaplikasikan dalam latihan harian dan pertandingan. Selamat datang, dokter. Baiklah, terima kasih atas terima kasih atas jemputan. Saya amat berbesar hati karena diberi peluang untuk berkongsi mengenai Psychology Skills Training, yaitu PST. Jadi secara ringkasnya, PST ialah latihan yang sistematik yang bertujuan untuk membangun kemahiran mental atlet supaya mereka mampu untuk mengawal emosi, meningkatkan keyakinan diri mereka, mengekalkan fokus, serta memberi prestasi yang konsisten ketika membuat satu latihan dan mengikuti satu pertandingan. Jadi spesifiknya untuk sukan badminton, dalam sukan badminton, atlet sering berhadapan dengan tekanan seperti mengejar mata, membuat keputusan dalam masa yang sangat singkat, berhadapan sorakan daripada penonton, serta perlu mengekalkan fokus sepanjang perlawanan. Oleh itu, latihan mental yang perlu digunakan sepanjang pertandingan ataupun semasa latihan amatlah penting seperti latihan physical, tactical, dan juga technical. Jadi pada hari ini saya akan berkongsi 3 teknik PST yang sangat sesuai diamalkan oleh atlet badminton university. Antaranya ialah goal setting atau penetapan matlamat. Yang kedua, teknik pernafasan ataupun breathing technique. Dan yang terakhir ialah self-talk ataupun percakapan kendiri. Oke, boleh saya tahu untuk teknik yang pertama, bagaimanakah dokter menggunakannya kepada atlet dokter sendiri? Untuk teknik yang pertama yaitu goal setting ataupun penetapan matlamat. Teknik ini sangat membantu atlet untuk mengetahui dengan jelas apa yang ingin mereka capai serta meningkatkan motivasi mereka sepanjang latihan. Matlamat yang baik perlu menggunakan satu konsep, yaitu konsep SMART. SMART nih, yang pertama spesifik, yang kedua measurable, 3 achievable, keempat relevant, dan yang terakhir time bound. Sebagai contoh, seorang pemain badminton university sering melakukan kesilapan ketika melakukan pukulan smash. Oleh itu, daripada mereka berkata, saya mahu menjadi pemain yang lebih baik, atlet tersebut boleh menetapkan matlamat seperti sebagai contoh, dalam tempo 4 minggu, saya ingin meningkatkan ketepatan pukulan smash daripada 60% meningkatkan ketepatan sekurang-kurangnya 85% semasa latihan. Jadi selain itu, atlet juga boleh menetapkan sasaran untuk mengurangkan kesilapan servis ataupun meningkatkan ketepatan pukulan net dalam setiap sesi latihan mereka. Apabila mereka mempunyai matlamat yang jelas, maka atlet mungkin akan lebih bermotivasi dan jurulatih juga lebih mudah untuk menilai perkembangan ataupun prestasi semasa atlet. Untuk sebagai contoh demonstrasi, saya nih seorang pemain badminton university. Matlamat jangka pendek yang boleh saya gunakan ialah sebagai contoh, saya ingin melakukan latihan footwork selama 20 menit setiap hari dan mencapai sekurang-kurangnya 90% ketepatan pukulan, mau dari pukulan clear, pukulan smash ataupun pukulan service dalam masa 3 minggu. Manakala untuk matlamat jangka masa panjang, penetapan matlamat yang boleh saya gunakan ialah contohnya
saya ingin mewakili university ke kejohanan badminton Majlis Sukan University Malaysia MASUM pada tahun hadapan. Jadi dengan untuk selepas setiap latihan yang saya lakukan, saya akan menyimak sama ada sasaran tersebut sudah saya capai ataupun belum. Jadi dengan cara ini atlet boleh mengetahui prestasi semasa ataupun perkembangan semasa diri mereka lah. Oke, terima kasih dokter untuk penjelasan bagi teknik yang pertama. Dan saya tertanya-tanya, bagaimana pula untuk teknik yang kedua? Boleh tolong jelaskan? Baiklah, untuk teknik kedua yaitu teknik pernafasan. Dalam sukan badminton, sudah tentu semua pemain ataupun semua atlet badminton akan mengalami tekanan sebelum memasuki gelanggang. Ketika kehilangan beberapa mata berturut-turut ataupun ketinggalan mata poin semasa perlawanan. Jadi jika tekanan ini tidak dikawal sebaik mungkin, atlet berkemungkinan besar akan berasa cemas dan degupan jantung akan semakin meningkat dan menyebabkan otot menjadi tegang dan tumpuan atlet semakin terganggu. Jadi oleh sebab itu, teknik pernafasan digunakan bagi membantu untuk atlet mengawal tindak balas fisiologi lah dan psikologi atlet supaya mereka dapat kembali fokus terhadap setiap situasi dalam apapun situasi yang mereka alami, mau dari segi semasa latihan, sebelum pertandingan ataupun semasa pertandingan, mereka boleh menggunakan teknik pernafasan ini. Jadi untuk demonstrasi, sebelum pertandingan ataupun sebelum memasuki gelanggang, saya mencadangkan atlet untuk menggunakan box breathing, yaitu caranya seperti kita akan menarik nafas selama 4 saat dan tahan nafas selama 4 saat. Selepas itu kita akan menghembus nafas selama 4 saat dan menahan nafas selama 4 saat. Jadi turutan dia 4-4-4-4. Macam tu. Lepas tu kita akan mengulang semula teknik pernafasan tersebut sekurang-kurangnya 5 hingga 10 kali. Jadi teknik ini sesuai dilakukan oleh atlet ketika sedang menunggu giliran lah memasuki gelanggang pertandingan. Ya, sangat membantu mengurangkan rasa nervous dan dapat menenangkan pikiran dan meningkatkan fokus atlet lah sebelum servis pertama dimulakan. Jadi untuk semasa pertandingan ataupun ketika permainan berlangsung, contohnya selepas kita kehilangan beberapa mata ataupun kita ketinggalan mata dari pihak lawan selama berturut-turut ataupun semasa rehat antara set, saya mencadangkan atlet badminton untuk menggunakan diaphragmatic breathing. Caranya, kita akan menarik nafas melalui hidung selama 3 hingga 4 saat sehingga perut kita mengembang. Selepas itu, kita akan hembus perlahan-lahan selama 5 hingga 6 saat. Seterusnya, kita akan mengulang kembali proses tersebut selama 3 hingga 5 kali untuk diaphragmatic breathing. Teknik ini dapat membantu menurunkan kadar denyutan jantung, dapat mengurangkan tekanan dan membolehkan atlet dia kembali fokuslah terhadap strategi permainan yang sudah dia susun. Sebagai contoh, apabila pemain badminton dia ketinggalan dari 13-20 daripada perlawanan seperti yang kita tahu Datuk Lee Chong Wei juga dia pernah mengalami tekanan seperti tersebut semasa melawan Lindan, di mana dia mengatur dan menyusun cara pernafasan dia sebaik mungkin sehingga dia mampu untuk membalikan semula perlawanan sehingga dia memenangi perlawanan. Itu sebagai contoh situasi lah yang kita boleh lihat dan kita boleh contohi. Jadi untuk selepas pertandingan kita boleh menggunakan teknik slow breathing, yaitu kita akan tarik nafas selama 4 saat dan kita akan menghembuskan nafas kita selama 6 hingga 8 saat. Jadi kita boleh melakukan teknik ini selama sebanyak 5 hingga 10
menit macam tuh. Lepas tuh teknik ini sangat membantu lah badan kita untuk memasuki fase pemulihan ataupun recovery dengan lebih cepat dan mengurangkan ketegangan otot, serta dia dapat mengembalikan semula emosi emosi atlet kepada keadaan yang lebih stabil dan lebih baik lah untuk sama ada pada atlet yang menang ataupun atlet yang kalah. Sebab kita tahu kalah menang tuh ada dalam sesuatu permainan. Oke, terima kasih dokter untuk penjelasan teknik yang kedua. Dan sekarang untuk teknik yang ketiga, boleh jelaskan? Baiklah, untuk teknik yang ketiga yaitu teknik self-talk ataupun bicarakan diri. Untuk teknik ketiga ini, teknik self-talk ini ialah dialog yang positif yang kita bicarakan dalam diri kita untuk kita meningkatkan keyakinan diri kita ataupun meningkatkan motivasi kita sebagai atlet dan cara kita untuk mengatasi sesuatu tekanan semasa dalam pertandingan yang kita ikuti lah macam tu. Lepas tu dalam badminton seperti yang kita tahu pemain akan sering melakukan kesilapan seperti servis berkemungkinan akan keluar, pukulan kita mungkin akan tersangkut di net dan mungkin kita akan kehilangan beberapa mata berturut-turut seperti yang saya katakan tadi. Jadi jika seseorang atlet itu dia berkata seperti saya memang tidak boleh menang ataupun saya tidak boleh untuk melakukan ini lagi, itu mungkin akan membuat ataupun biasanya akan mendorong atlet untuk menjadi tidak fokus dan menyebabkan prestasi mereka semasa pertandingan itu tidak konsisten ataupun tidak dalam keadaan yang tidak baik. Jadi sebaiknya atlet perlu menggantikan ayat tersebut menjadi kata-kata yang lebih positif. Sebagai contoh, ayat yang mendorong mereka untuk lebih bersemangat ialah saya masih ada peluang ataupun saya akan fokus terhadap mata seterusnya ataupun saya akan gunakan strategi seperti yang dilatih. Dan kita juga boleh gunakan perbicaraan diri yang terakhir macam saya yakin saya boleh bangkit, saya masih boleh mengejar mata ini macam tu. Jadi percakapan kendiri seperti ini dapat membantulah atlet mengawal emosi mereka dan terus memberi tumpuan kepada permainan mereka. Sekurang-kurangnya mereka dapat menghabiskan permainan dengan baik dan mereka menunjukkan prestasi ataupun performance yang merangsangkan macam tu. Lepas tu untuk demonstrasi sebagai contoh atlet badminton yang baru saja melakukan kesilapan servis. Apabila mereka melakukan kesilapan servis, sudah tentu sebahagian daripada atlet akan berkata seperti ini, habislah saya macam tu, kalahlah saya lepas ni macam tu. Tapi instead of sebaliknya atlet sebetulnya berkata positif terhadap diri mereka seperti contoh tidak mengapa macam tu. Lepas tu kita juga boleh menggunakan ayat kendiri macam saya boleh buat ataupun lupakan mata tadi dan saya akan melakukan yang lebih baik selepas ini macam tu. Lepas tu dengan cara ini atlet tidak perlu untuk memikirkan kesilapan yang sudah mereka lakukan dan tetap memberi perhatian kepada mata yang sedang dimainkan selagi mana permainan masih berlanjut. Selagi itu mereka boleh untuk melakukan perjuangan untuk memenangkan suatu pertandingan lah tentu. Oke, terima kasih dokter untuk penjelasan bagi ketiga-tiga teknik tadi. Penjelasan tersebut saya pikir sangat jelas dari contoh dan demonstrasi yang diberikan. Dan untuk sebelum kita
akhiri podcast kita pada kali ini, saya ingin bertanya kepada dokter soalan terakhir. Adakah ada apa-apa nasihat yang boleh diberikan untuk atlet yang akan mewakili ataupun yang ingin mewakili university bagi sukan badminton? Baiklah, akhir kata daripada saya ingin menegaskan kepada atlet-atlet badminton di luar sana, atlet-atlet university, bahwa prestasi atlet bukan sahaja bergantung kepada latihan fizikal mereka dan kemahiran teknikal yang diajarkan. Malah latihan mental mereka juga sangat penting untuk memainkan peranan yang mana dapat meningkatkan prestasi mereka. Dan melalui ketiga teknik PST sebentar tadi yang telah saya bincangkan, yaitu goal setting ataupun penetapan matlamat, yang kedua breathing technique ataupun teknik pernafasan, dan yang terakhir yaitu self-talk ataupun bicarakan diri. Atlet badminton dapat meningkatkan motivasi mereka, dapat mengawal tekanan diri mereka, dan mengekalkan fokus, serta dapat membina keyakinan diri mereka sepanjang latihan dan sepanjang pertandingan yang akan mereka hadapi satu masa nanti. Dan saya juga ingin menggalakkan setiap juru latih agar mereka dapat memasukkan latihan mental sebagai sebahagian daripada program latihan atlet, karena atlet yang kuat dari segi mental dan fisikal lebih bersedia menghadapi tekanan dan cabaran ketika mengikuti sebuah pertandingan yang sebenar lah. Terima kasih. Terima kasih dokter, dan terima kasih atas perkongsian yang sangat bermanfaat. Semoga perkongsian pada hari ini dapat membantu atlet badminton university memahami bahwa kecemerlangan bukan saja bergantung kepada kekuatan fisikal, tetapi juga pada kekuatan mental. Betul dokter? Yes, sangat betul. Oke, terima kasih sekali lagi kepada dokter. Terima kasih dari pihak kami, dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada yang mendengar, dan terima kasih karena bersama kami pada episode kali ini. Jumpa lagi dalam episode akan datang. Terima kasih.